Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat malam Okay, malam ni saya open untuk Q&A Okay, so sekiranya ada sebarang soalan, ku salam Puan Fazira, Puan Safa So saya buka untuk anda bertanya soalan malam ni So saya tak ada topik khas yang nak dibincangkan So kalau Ada Sebarang persoalan yang nak tanya boleh tanya ha, Better tanya awal-awal Sebab nanti Kalau hujung-hujung saya tak sempat nak jawab dah Kalau <laughs> ha, yang awal-awal ni kan ha, Dia dapat dah jawab dulu Puan Salah, Puan Farah, Puan Siti, Nazihah Puan Nadia Apa maksud isolated speech delay? Okay isolated speech delay ni maksud dia Anak tadi ada uh, Kelewatan pada bahasa dan, uh, Maksudnya kelewatan pada batu bahasa je lambat bercakap je dia tak datang dengan masalah-masalah lain contohnya ada masalah uh, autisme ke ADHD ke kelewatan pada perkembangan yang lain maksudnya maksudnya perkembangan dari sudut uh, apa tu sensory perkembangan dari sudut fizikal perkembangan dari sudut mental kognitif semua okey tinggal lambat bercakap je Ah ha, so lambat bercakap ni mungkin adalah sebab sebab dia mungkin woke up sikit ke kurang rangsangan ke ha, macam tu ataupun anak tadi tu mungkin style belajar dia uh, berbeza ke contohnya tapi dia tak datang dia tak dia tak ada isu-isu lain yang berkaitan so that's why dia panggil sebagai isolated speech delay Okay uh, isolated language delay sebenarnya uh, so dia terkecuali daripada masalah-masalah uh, lain yang yang berkaitan lah uh, macam tu okay uh, sebab dia biasa uh, diagnosis isolated speech delay ataupun specific speech delay biasanya didiagnos uh, atas sebab uh, doktor check biasanya tak ada condition lain. Hanya lambat bercakap je. Ah uh, dia macam tu. Okay, anak dua tahun sebelas bulan, cakap bahasa alien. Dah ada bahasa sikit bahasa bermakna lepas kerap berbual. Dia dah faham arahan. Bahasa alien tu macam mana? Ada end surprise dia pandai meniru ikut, ikut Alright, so kalau dua tahun sebelas, pasti ada lagi bahasa alien. Dia dah dekat tiga tahun lah kan, dua tahun sebelas ni. So, selalunya untuk bahasa alien ni, bahasa cakap sendiri, eh, bahasa sendiri ni, si alien ataupun jaga nama dia, okay, biasanya akan hilang, sepatutnya hilang. Okay, sepatutnya hilang pada usia tiga tahun dan ke atas lah. Tiga tahun dan ke atas disebabkan ah, biasanya pada usia ni anak dah ada vocab yang mencukupi. Jadi bahasa alien tu kita tak dengar sangat lah. Untuk perbualan harian ni dia ada vocab dah yang at least dia dah boleh buat ayat tiga patah ke atas. Ha, jadi kalau setakat anak nak minta keperluan ke sepatutnya dah lepas dah tak perlulah nak pakai bahasa sendiri Jadi kalau let's say masih lagi ada bahasa alien kena tengok sekarang level bahasa anak di level mana Contohnya adakah uh, anak sekarang dah boleh buat ayat tiga patah ke atas uh, so kalau kata let's say usia sekarang masih lagi tak boleh buat ayat tiga patah ke atas bermaksud level bahasa anak masih lagi rendah daripada yang sepatutnya vocab dia masih lagi tidak mencukupi so bila tidak mencukupi vocab ni anak akan uh, dia akan tambah dia akan tambah dengan bahasa alien ah uh, sebab bahasa alien ni adalah perkembangan yang uh, dia dia termasuk dalam perkembangan normal cuma bila terlebih daripada had umur dia jadi tak normal lah dia masuk dia the sign of anak tadi kekurangan wakat uh, dia macam tu uh, so lepas tiga tahun kalau ada masih lagi ada bahasa dia menunjukkan anak-anak ni tadi ada isu kekurangan wakat dekat situ jadi kena tengok ada tak Uh, anak ni sama ada mencukupi ke macam mana Selalunya lah, bila kita tambah Language pada anak ni Bila anak ada lebih banyak ayat yang lebih panjang ayat yang boleh sebut lebih banyak vocab dia bahasa alien dia akan berkurang mengikut bilangan vocab yang bermakna yang dia ada dia macam tu okey so kena tambah lebih banyak vocab <laughs> alright okey okey kalau di TikTok ada tak Anak saya macam puan cakap saya pergi buat jumpa doktor. Doktor kata dia lambat cakap enam bulan daripada usia. Okey, tapi sekarang dah improve. Lepas atas preschool cuma pelat tak apa. Tapi perlu ke hantar anak speech therapy? Okay, so kena tengok anak puan sekarang umur berapa? Ha, sebab pelat dia ada uh, dia ada umur tertentu yang patut uh, normal kalau masih ada patutnya hilang umur berapa? Dia macam tu. And setiap bunyi pelat tu dia ada milestone, dia ada perkembangan dia. Ah, ha, kan contoh kalau anak bawah 3 tahun, kalau anak puan bawah 3 tahun, uh, kalau pelat tu tak kisah. Maksudnya bukan tak kisah, maksudnya it's not a big concern. Ha, sebab anak bawah 3 tahun memang akan pelat. Cuma pelat dia tu pelbagai. Ada anak pelat teruk, ada anak pelat tak sangat. Tapi kita masih lagi consider as normal sekiranya bawah 3 tahun. Ha, tapi kalau 3 tahun ke atas baru kita tengok apa bunyi yang dia pelat, apa jenis pelat dia dan baru kita tengok adakah oh 3 tahun sepatutnya bunyi apa yang dah boleh sebut. Ha, so kalau 3 tahun bunyi peh beh meh ada ha, boleh sebut. Okay, ada lima sounds uh, yang biasanya develop by three years old. Tapi kalau let's say anak tadi tiga tahun tak boleh buat bunyi K, bunyi K, tak boleh buat bunyi R, masih lagi normal because dia belum sampai pada perkembangan bunyi tu lagi. Uh, setiap bunyi dia ada perkembangan dia. So kena tengok adakah anak tadi ni dia dah usia berapa. So kalau anak bawah usia tiga tahun ataupun anak baru start bercakap, uh, kan? Okay. yang itu kalau pelat tu tak ada masalah. Ha, nanti Maksudnya kita keep ha, Bercakap bunyi yang betul je Dekat anak Nanti anak akan dengar Dia akan betulkan sendiri Sikit-sikit ha, Sebab perkembangan Pada petuturan Atau sebutan ni Dia memang take time sikit ha, Sebab dia melibatkan Koordinasi pergerakan So kalau koordinasi pergerakan Sebarang koordinasi pergerakan Dia perlukan latihan Untuk tepat Macam kita menulis Macam kita menjahit Macam kita buat Kerja-kerja seni halus Macam kita melukis Dia perlukan praktis Sama juga macam kita bercakap ini adalah perkembangan motor halus koordinasi pergerakan lidah bibir hang. Ah uh, so dia perlukan latihan untuk dia improve. Okey dia macam tu. So depends. So nak hantar ke terapi atau tak tu depends pada usia. Kalau usia masih lagi okey dan mungkin tak perlu. Okey. Okey, nak bagi feedback sikit. Okey. <laughs> Lepas jam BBA, dan teringin anak panggil anak 2 tahun 2 bulan dah nampak perubahan Dah boleh panggil mama oh, Dah boleh panggil mama okay. Even 2-3 words dah tambah Alhamdulillah Tambah lagi ha, Dia proses nak menambah wakil dia memang macam tu Dia bukan datang serentak tiba-tiba boom Banyak kan Tiba-tiba like terus buat ayat dah tak Dia is a process Tapi just enjoy the process ha, Enjoy the process tu Supaya kita pun tak tertekan, anak pun tak tertekan. So, lagi banyak kita bagi InsyaAllah lagi banyak kita akan dapat Okay Thank you Puan Safa Atas feedback uh, Siapa join BBA dan uh, Teringin sem Semalam Bukan semalam Hari Selasa baru lepas ni kan Teringin uh, Teringin untuk anak panggil Mama <laughs> uh, Just that Bulan, Bulan 10 ni Ada lagi best uh, Ada lagi best yang saya Tengah buat uh, Khas untuk anda semua uh, Okay Uh, tapi yang terus kita announce kemudian lah. Uh, cuma sekarang untuk sampai malam esok, uh, announcement sikit kan. Dah alang-alang ada yang cakap pasal BBA ni. Uh, untuk announcement untuk sampai malam esok kita ada, uh, sebab sekarang kita open kepada siapa yang nak dapatkan video BBA. Ada 10 video bangkit bantu anak BBA ni, bangkit bantu anak. 10 video pengajaran uh, uh, apa tu? yang hari tu buat siapa nak dapatkan video tu boleh dapatkan dengan harga RM59 esok last sampai esok je lepas tu tak ada dah okey sampai esok je last alright anak 3 tahun masih tak boleh bercerita tapi boleh gabung 4 ke 5 ayat bila bercakap okey boleh okey boleh okey normal lah 3 tahun dia memang belum boleh bercerita panjang lagi Okay, dan dan memang dia tak akan boleh cerita benda yang dah lepas. Contohnya kalau kita tanya tadi kat sekolah buat apa? Tadi orang tadi apa jadi benda yang dia kena re remember, benda yang dia kena recall, yang tu memang belum lagi. Especially kalau benda yang dah lepas. Ha, kan? Memang dia tak boleh recall lagi tu 3 tahun Tapi kalau bercerita okay, Kalau lebih 45 tu dah okay Maksudnya dalam range normal Cuma kalau kita nak tingkatkan bercerita ni Kita kena banyak bercerita Start dulu dengan sekuens yang pendek Contohnya apa jadi Maksudnya benda yang sedang berlaku kita cerita pada Benda yang sedang berlaku je sebab itu Anak tu akan stop uh, belajar daripada Benda yang berlaku depan mata dia dulu contoh Contoh kita main kereta main lori kita cakap ah dia kereta ni jalan. Alamak lepas tu dia jatuh. Ha, kan kereta jalan lepas tu dia jatuh. Ha, dah rosak dah. Ha, contoh dia jatuh alamak jatuh tayar dia cabut. Itu adalah cerita. Itu adalah permulaan cerita. Maksudnya dia ada sequence of event. First apa jadi, lepas tu apa jadi, lepas tu apa jadi. That's the basic uh, story. Storytelling. Kereta, jat kereta jalan, lepas tu dia jatuh, lepas tu tayar dicabut benda yang happening tengah berlaku ataupun baru lepas berlaku. So lebih mudah untuk anak-anak anda faham the sequence of event. So start dengan yang tu dulu. Ha nanti uh, 4 tahun ke atas, 5 tahun ke atas baru anak akan boleh bercerita tentang benda yang dah lepas. Contoh kat sekolah buat apa, yang tu 5 tahun ke atas. Ha 3 tahun tak akan mampu lagi nak buat benda tu. Ha alright. Okay macam anak dah tahu banyak vocab atau meaning words yang dia tahu sebab pergi terapi yang pergi suku tapi anak masih tak boleh atau tak reti lagi nak bersembang. Okay dia uh, tahu perkataan dan bersembang dua kemahiran yang berbeza. Ha, Puan Farah, soalan Puan Farah Wahidah. Okay. Ber, tahu perkataan boleh sebut perkataan dengan bersembang dua kemahiran yang berbeza. So kalau let's say macam, -macam ni. Contoh kan katalah saya ada gambar. Uh, anak boleh sebut ah ha, macam dia tengok gambar dia sebut hand. Ah ha, kalau dia tengok gambar dia boleh sebut ah dog contoh dia boleh sebut dia boleh label. Okay dia boleh label ataupun ah flower dia boleh label. Ah ha, so itu label. Itu boleh sebut melabel. Tapi kalau bersembang, bersembang dia kena ada fungsi yang berbeza. Contoh dia nak bagi tahu kita, mama ni bunga, mama. Bunga cantik. Ah ha, tu sembang. So maksudnya fungsi dia dia nak memberitahu. Dia bukan melabel seorang-seorang. So untuk bersembang dia kena bagi tahu orang lain. Sama ada bagi tahu ataupun dia tanya, "Mama, apa?" "Mama, apa?" Ha, dia tanya kita. So itu bersembang. Ataupun kalau ha, contohnya kalau kita tanya, "Adik, ha ni, ni apa?" Ha, flower dia jawab. Ha, cantik tak flower kita tanya. Ha, dia jawab cantik, atau ha, sembang. Ha, sama ada tanya soalan, jawab soalan. Tapi everything yang melibatkan dia dan orang lain. Kita ke, tak, tak kisahlah ayah dia ke, mak dia ke. Ha, so, melibatkan dua orang. Itu bersembang. So, kemahiran bersembang adalah kemahiran komunikasi dua hala. Kemahiran sebut itu, kalau tengok gambar sebut, tengok objek sebut itu kemahiran melabel. Maksudnya dia kenal. Ha, so, kalau kata anak tadi kenal, tapi dia sebut sorang-sorang dia. Contoh dia tengok flower dia sebut flower. Ha, yang tu nanti kita sebut. Ha, ni orang buat apa? Makan. Itu labeling. Ha, so kalau untuk bersembang dia kena ada two way yang macam tu. Oh, ni abang buat apa? Dia tanya. Oh, abang makan. Oh, abang makan apa ni? Dia tengok. Cuba tengok. Abang makan apa? Ha, makan ayam ke? Maksudnya dia kena tahu how to respond back. Respond pada soalan. Tanya soalan dekat kita. Ataupun uh, respond lah, respond back. Ha, okay, tu basic of communication ataupun bersembang. So kena tengok skill komunikasi dia macam mana. Ha, dia requesting ke dia minta mama nak, uh, ha, kalau mama nak kita pun bagi. Ha, kan okay. itu adalah two way communication sebab dia minta dia relatekan something dengan ha, kita. So kalau kata anak tahu pintu, dia kenal pintu dekat gambar, dia boleh label pintu. Tapi untuk bersembang tentang pintu adalah Ha, tu pintu Maksudnya dia cerita dekat kita ha, Dia cerita Pintu ha, Tapi dengan Walaupun dia guna sepatah Dia sebut pintu Tapi sebenarnya Dia tengah cerita kat kita Pintu ha, Yang itu sembang Kan ha, Dia berbeza antara label Dan bersembang Bersembang tu maksudnya Dia Kaitkan benda yang disebut tu Dengan Dengan nak memberitahu Ke something Yang itu bersembang ha, Bersembang ni tak semestinya Anak tu kena cakap panjang-panjang Bercerita panjang-panjang Bukan anak ada satu perkataan kita dah boleh bersembang dengan dia. Uh, okay. so kena tengok that skill ada ke ataupun tak ada. So kalau tak ada nak kena bantu dia untuk dapatkan skill communication tu lah balik. Alright. Tiga tahun lapan bulan. Okay. Kalau anak umur setahun sepuluh bulan tak pandai buat ayat dua tak pandai buat ayat dua, dua, dua ayat Okay setahun sepuluh Memang tak boleh buat ayat dua patah perkataan lagi Memang belum boleh buat ayat dua patah perkataan lagi So masih lagi normal kalau belum buat Ayat Cuma kena tengok bilangan vocab cap dia ada berapa Contoh Kalau setahun sepuluh Kalau kata dah ada tiga puluh ke Perkataan single single word yang dia dah sebut Dua puluh ke tiga ha, puluh Itu macam boleh lah Okay lah ha, Sebab biasanya by dua tahun baru kita akan start dengan anak mula sebut dua patah perkataan dua tahun. cuma sekarang sebab dah dekat-dekat 2 -dekat tahun, apa yang akan menentukan anak tu boleh buat ayat ataupun tidak adalah bilangan vocab sekarang yang dia boleh sebut berapa banyak. Bukan dalam masa sehari maksudnya dalam tempoh dia bercakap tu total perkataan yang dia pernah sebut atau kita biasa dengar ada berapa. agak-agak. So, kalau setahun 10 bulan ada dalam 30, ah okay lah. Ah kan lebih kurang macam tu. Tapi kalau terlalu sikit katalah satu patah ke satu ke lima yang tu sikit sangat. Mungkin by two years old takkan boleh buat ayat dua patah. Ah, kan okay, dia macam tu. So sekarang masih lagi range no, uh, Okay okey tak buat ayat cuma kena tengok bilangan cap dia ada berapa. Okey, vocab bilangan perkataan yang dia dah sebut. Yang ada makna. <laughs> okey, termasuk bunyi. Ah, bunyi yang ada makna. Okay. Kalau anak setahun 10 dia bercakap macam mama nasi telur mandi kulam tu kira gabung ayat ke? Mama nasi telur yes tu gabung ayat. Okay mandi kulam. <laughs> mandi kulam. Ha. Tu gabung ayat lah tu. Ha. Mama nasi telur. Mama nak nasi nak nasi telur. Ha. So sebenarnya dia dah start combine dah tu. Ha. Mama nasi telur tu dah macam Uh, dua tengok depends on the dia punya maksud mungkin dua mungkin tiga tapi biasanya dua lah mandi kolam is dua okay itu dah sama ayat uh, Tak ada yang setahun sepuluh dah sama ayat uh, tapi kalau belum sama ayat lagi masih normal cuma kena tengok bilangan vocab dia sekarang okay puan Aida kalau sebut na pastu anak sama si bermaksud nasi adakah tu dikira meaning words juga Okey, kalau kita kena bagi bantuan, contohnya kita sebut ah, ni apa, nah, dia sambung C. So, uh, kita kena tengok, okey, mungkin dia dah ada kefahaman. Woket tu dah dikira sebagai woket yang dia faham. Sebab woket ada dua jenis, ke, yang difahami yang, dan, dan, dan yang disebut. Okay, bukan semua woket yang difahami disebut oleh anak. Sebab bila dia nak pakai, bila dia nak guna, dia kena recall. Sometimes recall tu susah untuk anak-anak. Dia perlukan masa dan perlukan repetition yang sangat banyak. So kalau kita kata adik ni apa dia tak jawab spontan tapi kita bagi bantuan nah dia sambung si. Ah uh, so maksudnya yang itu boleh kira sebagai wokeap kefahaman yes dia ada tapi wokeap penghasilan masih belum spontan. So kita kena bantu dia untuk jadi spontan. Macam mana nak bantu untuk jadi spontan? Of course kita kena bagi lebih banyak ulangan dan uh, gunakan perkataan tu dalam pelbagai uh, situasi yang berbeza. Contohnya macam uh, Kalau je kita kata nah anak tu kata si Ha nasi bagi balik perkataan ha, nasi ah ha, ni nasi. Memang mama makan nasi, adik makan nasi, ayah makan nasi, every time nak makan nasi kena introduce benda tu. Ha, kan. So nanti bila dia start cakap sendiri yang tu baru kita kira sebagai waket penghasilan. Ah ha, yang dia cakap. Ha, so dua jenis tu. So waket penghasilan ni kita kira bila anak tu boleh sebut spontan sendiri tanpa perlu kita bantu. Ha, tapi selagi kita perlu bantu-bantu sampai dia dapat sendiri. Uh, Sampai dia take time sikit Okay If anak umur 4 tahun Tak boleh panggil mak Eh hey, mak Hilang <laughs> okay. okay Banyak juga soalan Okay Macam mana ayat selalu, selalu Sebut tidak 4 tahun tak boleh panggil mak Okay Dia kalau kita sebut Dia kena tengok dekat sini tau Adakah dia tak reti nak panggil Atau tak reti nak sebut sebab ada anak yang dia boleh sebut tapi dia tak panggil Dia boleh kalau kita kata ni siapa dia boleh sebut uh, Macam contoh dia label gambar kan Dia label gambar kita tunjuk gambar ni siapa Dia boleh sebut mak Tapi dia macam uh, dalam situasi biasa dia tak sebut Dia tak panggil kita tak panggil mak Ataupun situasi kedua memang tak reti sebut Dia memang tak pernah sebut label pun tak panggil pun tak ya okay, so kalau tak pernah sebut kena kena just kena tengok balik uh, perkataan yang dia ada sekarang dia berapa banyak sometimes dia related kepada yang pertama mungkin kemungkinan eh bila anak tak sebut ni yang pertama sekali adalah kefahaman dia dia kenal tak mak tu yang mana dia faham tak mak tu yang mana satu merujuk kepada apa merujuk kepada siapa mak tu merujuk kepada which object ha, dia kenal atau tidak dia faham ke tak itu yang pertama kena tengok yang kedua kena tengok sama ada adakah anak tadi ni faham tapi tak boleh nak sebut sebab dia dua kemahiran yang berbeza tu kemahiran faham sama ada dia tak boleh cakap sebab tak faham ataupun dia faham tapi dia tak boleh cakap because of dia tak boleh nak sebut dia tak reti nak gerakkan organ pertuturan dia tak reti nak gerakkan bibir mak <laughs> mak so ada tiga tiga movement ma a kan okay. dia ada tiga movement kat situ so perlukan koordinasi bibir lidah dan ha, pergerakan rahang kat situ tiga koordinasi it's not an easy sound tau sebenarnya mak ibu it's not bukan dia tak dia satu movement yang koordinasi yang sangat banyak sebenarnya ha, walaupun kita rasa mudah tapi untuk anak tak mudah so sometimes anak tak reti nak sebut so kalau tak reti nak sebut kena ajar mula-mula sekali starting dengan movement-movement mulut kalau kita buat bunyi tiup puh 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 ke ataupun buat bunyi ah ke ke, boleh tak dia buat bunyi-bunyi mudah boleh tak dia gerakkan organ pertuturan ini untuk bunyi-bunyi yang mudah dulu sebelum nak pergi dekat mak tu ah ha, kan kalau yang bunyi mudah a ah, pun tak reti nak tiru mak lagi susah ha, ah, so that's why I kena tengok which factor yang menyebabkan anak tadi tak boleh nak sebut mak tadi ni ha, ah, okay ah. <laughs> tu saya tak ada nak baca komen pun kat bawah because of uh, tak ni pun lagi tak boleh sambung ayat Okey Anak umur 4 tahun Satu perkataan je sebut Umur 6 tahun Berbina ayat Satu ayat Tiga patah perkataan Okey Ni soalan ke Kenyataan <tik> Tak ada soalan kat situ So saya tak jawab lah kan Macam-macam ayat penyata kat situ Sila bagi soalan tau boleh penyata saya tak boleh nak jawab kalau baby sebut papa-papa tapi papa dia tak ada pun dikira perkataan bermakna ke? Tak. Kalau dia sebut tidak merujuk kepada sesuatu bukan perkataan bermakna. Itu mungkin babbling. Sebab baby kan? Baby biasanya dia babbling. So babbling dia tak ada makna. So dia bukan perkataan bermakna. Bukan wakab. It's a babbling. Sounds. Uh, it's a sounds. So kalau related kepada sesuatu yang tu vocab Contoh. Meow. Related to uh, kucing kan dia buat dia nampak gambar kucing dia nampak kucing betul ke dia buat miau itu adalah voket bermakna sebab dia ada makna walaupun dia bunyi okey yang penting dia kena relatekan kepada kepada tu okey a uh, untuk anak yang pelat macam mana kita nak ajar bergantung kepada jenis pelat dan umur berapa Uh, ha, general sangat ni soalan ni. <laughs> okay. Sebab pelat, saya kata dia, pelat dia ada milestone dia sendiri Dia ada jenis pelat yang berbeza, sangat banyak jenis. Okay, jenis pelat ada banyak tau. Dia bukan pelat, semua budak sama pelat dia tak. Setiap orang, setiap budak sebenarnya pelat dia tak sama pun. Ada yang tukar bunyi, ada yang tinggal bunyi, ada yang berpindah-pindah bunyi. Ada yang tak boleh sebut bunyi ni, ada yang tak boleh sebut bunyi ni. Tapi so, setiap bunyi ada perkembangan dia tersendiri. Umur ke patut empat tahun. Umur bunyi patutnya empat tahun. Ha, kan? Umur mm, bunyi mm, ha, kan? bunyi m, -m tu tu. Itu tiga tahun. So setiap bunyi dia ada milestone dia. Dan setiap jenis pelat tu dia ada juga perkembangan dia. Ha, jadi macam mana kita nak ajar bergantung kepada jenis pelat dan juga Eh, eh, Allah ni. Sibuk nak join orang <laughs> okay. So dia bergantung kepada jenis pelet dan umur anak sekarang. Sebab ada pelet yang kalau dia masih lagi dalam normal punya development, kita tak perlu pun nak suruh anak betulkan satu-satu. Cukup dengan kita je bagi balik bunyi tu balik secara betul. Contoh anak sebut, kita sebut nasi, dia sebut naci contohnya. Okay. So bunyi tu salah. Ha, nasi dia tukar kepada nacik. Bunyi dia tukar kepada c. Ah kan dia tukar bunyi. So itu biasa bawah 4 tahun okey normal. So kalau kata leksi anak 2 tahun lebih memang sebut naci. Ah kan. So masih lagi normal. That palate masih lagi normal. So kita kena just betulkan dia kata naci kita oh nasi. Ah nasi. Kita bagi balik yang betul macam tu je. Ah itu itu cara yang yang ni dia tak perlu lagi adik. Ah tak payah. memang tak jadi pun. Okay Because it, uh, Dia berkait dengan Perkembangan ni Oromotor Kita punya organ-organ Pertuturan Dia berkaitan dengan Perkembangan organ Pertuturan juga uh, Sebab 2 tahun Belum matang lagi Dia matang Biasanya 4 tahun baru Matang Dia punya uh, Development kat sini Okay Okay Anak 2 tahun 4 Dah boleh matching Main puzzle Tapi bila minta sesuatu tak dapat bagi Contoh bila matching Color saya minta Mama nak red dia tak dapat bagi sangka banyak kali dah dah main pasal kali. Okey, boleh matching dengan faham mana satu red adalah dua kemahiran yang berbeza. Okey, dia boleh matching be just visual. Tapi kalau dia nak identify mana red, nak red, so dia kena faham dua benda kat situ. Yang pertama, perkataan nak, apa maksud perkataan nak? What response yang dia kena buat bila mak sebut nak? Okey, dan satu lagi red, dia melibatkan auditory. Satu untuk matching dia melibatkan visual. Kalau nak faham arahan melibatkan auditory. Dua kemahiran yang berbeza, dua sensory yang berbeza. So kalau anak boleh matching, belum tentu dia faham apa yang dia tengah matching. Dia just tengok visual, oh sama bentuk, sama color. Oh ni sama. Dia ha, just letak pada tempat yang sama. It's a matching skill. Visual perception skill. So kalau untuk memahami arahan adalah auditory skill. Pendeng mendengar dan memahami. Kalau matching Melihat dan Memahami Memadankan je ha, So dia dua benda Yang berbeza tau Dia tak sama ha, So kalau anak boleh matching Bila tentu dia boleh Ikut arahan kita ha, Okay So yang ni kena tengok Sama ada Anak tak boleh bagi tu Because of dia tak faham Arahan tu ke Ataupun dia memang Tak kenal red yang mana ha, Kalau nak tahu tak Cubalah Adik ha, red mana ha, Mana red eh, Ambil dua color tu ha, Dua color ke Tiga color red Blue yellow ke apa tu Adik ha, ambil red Adik ambil red So dia ambil Ha, uh, mana red. So kalau dia ambil betul maksudnya dia faham. Uh, mungkin dia belum cakap. Itu je. Ha, uh, cuma kalau kita minta nak, adakah dia faham nak tu maksud apa? Ha, uh, nak, bagi, ambil, letakkan perkataan yang berbeza, maksud yang berbeza, action yang berbeza. So dia kena faham, understand each words to meaning dia apa. Baru dia boleh buat. Ha, uh, so it's related, berkaitan dengan kefahaman perkataan yang didengar. It's auditory ha, uh, auditory punya Okay, bukan kata nak tadi ada masalah pendengaran bukan Dia boleh dengar mungkin tapi dia tak faham apa yang dia dengar ha, uh, so Dia kena tengok wakat dia okay. Anak susah nak fokus time buat aktiviti Dulu mula excited je time buat aktiviti Sekarang macam tak nak je Kena tukar cara kita main kalau aktiviti tu kita buat sama berulang-ulang kali memang anak tak nak buat sebab dia dah tahu selok-belok main tu. Uh, selok-belok cara bermain tu dia dah tahu dah. Dia dah tahu dah lepas ni buat apa. Dia dah tahu dah because dia dah hafal all the step. Dan kita pun main benda tu dengan cara yang sama. Mula-mula memang like excited something yang baru. That's why saya kata every time kita main kan bukan every time lah kan kita kena tukar Bukan aku tukar-tukar, tukar je secara main Contoh, sebelum ni main Lego susun-susun Mungkin lepas ni main Lego boleh campak-campak dalam bakul Lepas ni main Lego mungkin boleh main dalam air Lepas ni main Lego mungkin boleh tanam-tanam dalam pasir Tapi still Lego Aa, Ataupun lepas ni main Lego masuk Apa masuk kat dalam lori, lori bawa Lego <cantulah> Contohlah So different way of playing. Dia akan rasa every time tu benda yang baru mencabar minda dia, dia, dia akan excited balik. Tapi kalau kita keep repeating benda yang sama, pasang Lego, pasang buat tinggi-tinggi. Ha, uh, dah, dah berapa ratus kali dah buat. Memang boring lah. Memang dia tak akan nak buatnya. Ah, uh, bosan. <laughs> kan? Okay. Ah, uh, so tukar cara bermain. That's it. tujuh tahun sebelum ni dia speech delay sekarang dah pandai cakap tapi kadang-kadang tunggang terbalik. Kalau untuk anak speech delay, anak yang lambat bercakap, kan lepas tu dia boleh bercakap, sometimes dia take time sikit untuk betulkan structure, struktur ayat. Lepas bunyi, lepas per perkataan ni kena perkataan apa, dia macam kita belajar bahasa baru lah. Kan contoh kita belajar bahasa Inggeris, sampai sekarang saya masih lagi tunggang terbalik bahasa Inggeris saya. Sebab ada Google Translate. <laughs> kan? Ha, tak pernah, tak betul-betul lagi saya punya bahasa Inggeris tu kalau suruh tulis buat ayat ha, kan memang kalau suruh bercakap pun kadang-kadang orang -kadang terbalik juga sebab it's not a family, familiar punya language yang saya saya biasa pakai sama juga anak kita ni walaupun cakap bahasa Melayu bagi dia benda tu bagi dia masih lagi baru dia masih lagi tengah belajar struktur macam mana perkataan lepas perkataan ni apa susunan dia macam mana that's why kadang-kadang memang orang tertukar-tukar Kedudukan tu It's okay Tapi kita bagi je lah Balik yang betul Kalau dia terbalik Kita sebut balik Dekat dia yang betul Sebut balik je Tak perlu suruh dia ulang balik Kita tolong sebutkan Kalau dia kata oh, Mama adik nak nasi makan Haa oh, adik nak makan nasi Haa oh, adik nak makan nasi Kita bagi balik macam tu je Okay nah It's okay untuk anak Bercakap dan salah <laughs> Kan sebab dia tengah belajar Nah, dua tahun kita boleh tanya Dia jawab bahasa alien <laughs> Tu wakil kurang Wakab tak ada. Dia nak jawab tapi wakab dia tak ada. Dia nak jawab apa pun dia tak tahu. Because dia tak, the meaningful wakab mungkin tak banyak. Mungkin ada tapi tak banyak. So kena tambah wakab. 2 tahun 8 boleh cakap sepatah-sepatah. Okay ke? Um, Masih tak berapa okay. Okay 2 tahun 8 basically dah boleh at least 3. 2 tahun 8. Bukan at least lah. Selalunya mostly 90% 3 patah. 3 patah perkataan. So kalau sepatah-sepatah maksudnya ada delay dari sudut perkembangan bahasa tadi tu. Okey. Anak 3 tahun 10 boleh bercakap, komunikasi, bercerita tapi masih tak boleh menyebut R dan S. Okey, normal je. R lambat sikit. R biasanya dia punya perkembangan dia boleh mencecah sampai 6 tahun punya R. S empat. Okey, so normal je kalau tak boleh sebut R. Okey, anak jenis susah makan, so adakah ini mempengaruhi anak saya untuk bercakap? Maksudnya bila dia tak makan dia tak dapat cukup nutrisi, so sebab tu ke dia susah nak tangkap. Okay, <laughs> mungkinlah kalau anak tu malnutrition. <laughs> okay, sebab dia macam nilai dalam nutrisi makanan dia sebenarnya ada bahan-bahan makanan yang memang diperlukan untuk perkembangan otak. Contoh macam omega 3, iron, kan, benda, benda maksudnya dia untuk perkembangan sel baru termasuk sel otak. So tapi anak kita ni sometimes mungkin kalau kecil sangat kadang-kadang makan tu memang dia makan tak sama macam kita lagi. Especially macam umur setahun dia memang akan memilih. Tapi biasanya dia dapat benda ni kalau minum susu dia boleh dapat lah nutrient tu juga kan. Walaupun well, tapi tengok usia anak. Uh, tengok usia anak berapa Kalau anak sekarang tujuh tahun Mungkin dah jauh sangat Tapi kalau biasa Anak dua tahun macam tu Mostly dia masih lagi bergantung Kadang-kadang dia masih lagi Nak juga susu tu Dan makanan yang kita makan ni Biasa sometimes dia masih lagi memilih Masih lagi tengah explore Makanan yang dia nak makan Macam tu Uh, kan tapi kena tengoklah itu malnutrition ni kena check dengan nutritionist ataupun dietitian tau. Saya tak boleh bagi tahu anak tu disebabkan nutri disebabkan tak cukup nutrisi ke dia jadi lambat bukan. Sebab saya pun tak tahu apa nutrisi yang dia kurang dia makan apa. Because nutrisi ni kena tengok apa what type of food yang dia makan, susu dia minum macam mana kan. So yang tu dia tak ni. Tapi kalau malnutrition uh, yang melibatkan perkembangan otak terbantut yang tu mungkin. Mungkin. Tapi dekat Malaysia ni jarang lah. <laughs> Kat Malaysia ni macam jarang lah anak malnutrish. kan? Uh, jarang berlaku lah. Tapi kena explore lebih dekat perkembangan bercakap tadi tu. Tengok dari segi perkembangan dia menerima bahasa. Ada tak isu-isu lain yang uh, terlibat. Contohnya anak punya fokus macam mana. Eye contact anak macam mana. Boleh tak anak respon dekat kita. Uh, kan? anak boleh tak macam contoh guna gesture perkembangan-perkembangan yang macam tu sometimes it's not about nutrition tapi mungkin perkembangan anak tu sendiri yang delay ha. tapi kena tengok nutrition tu mungkin tu kena consult dengan dietitian ataupun nutritionist ah ha, untuk tengok balik dia makan apa ha, kan nutrition okey ke tak boleh diganti dengan benda lain ke or something yang tu kena consult dengan nutritionist ataupun dietitian ah ha. ha, kan itu saya tak saya tak boleh nak bagi jawapan sekarang adakah sebab nutrisi tu anak ha, jadi lambat Uh, tapi dia tak sepenuhnya itulah kat Malaysia ni jaranglah kan okay. biasa diganti oleh susu ataupun benda lain okey anak masuk 4 tahun bercakap tak ada masalah cuma kadang-kadang tengah berbuat tu dengan perkataan dia selalu ulang banyak kali kenapa ya susah tu nak jawab kenapa ya tu uh. adakah sebab dia tak jumpa perkataan ke macam mana ah uh, gagap mungkin gagap normal gagap normal dia bukan gagap masalah atau gagap normal gagap normal ni sebab anak nak cerita banyak benda tapi dia tercari-cari apa what what next apa perkataan lepas perkataan tu yang dia nak sebut sebab dia dah cerita banyak sangat mungkin mungkin lah kalau dari segi pun yang puan Azrin Azrin Suliman cakap ni kan mungkin dia adalah gagap normal it's okay biar dia proses the information dia dia cuba cari sebab kadang-kadang anak ni dia kena buka balik file-file memory dia tu untuk cari perkataan apa dia nak guna next So dua ke lima tahun biasa terjadi benda tu. Right. Anak dua tahun tiga, apa patut dicapai? Okay, dua tahun tiga dah boleh buat ayat dua patah at least. Okay, dua patah perkataan tapi dia dah pelbagai. Dua patah perkataan dan pelbagai. Pelbagai tu maksudnya dia ada uh, combination yang berbeza-beza. Contoh combination kata nama kata kerja. Mama makan, cat makan, adik makan. Itu kata nama kata kerja. Okay, ataupun kata kerja kata Kata uh, nama Makan nasi, minum air Tidur apa, uh, minum susu ke contoh tu Gabungan, ataupun gabungan Yang mudah contoh, baju kotor uh, Kan kata nama, kata sifat Baju kotor, air sejuk hmm, Kan, apa lagi uh, Kipas pusing, uh, the combination Mama mana uh, Mana cat, tu apa Ni apa, uh, so The combination dua patah perkataan Tapi dia pelbagai, uh, dia macam tu Okay and then dari segi kefahaman dia boleh follow at least to simp, uh, arahan dua langkah. Contoh adik pergi dapur ambil air jap. Adik pergi dapur ambil air. Dua langkah. Tapi kita bagi sekali je. Uh, adik ambil tu bagi mama. Adik ambil ball tu bagi mama. So dia dah adik ambil ball satu step. Bagi mama dua step. So kita bagi sekali. Dia boleh follow terus. Ha, uh, macam tu tu basically dua tahun tiga dah ada lah. Uh, and vocab dia biasa kata nama, kata kerja, kata sifat Develop sikit-sikit And Kata apa tu Kita panggil uh, Kedudukan Tu, ni, tu Biasanya tu lah tu uh, Yang atas Dalam mungkin dah ada Atas mungkin dah ada uh, Tapi depan belakang belum ada lah Dia ada certain-certain Work uh, Body parts Benda-benda uh, yang basic lah Alright uh, And kalau dari segi soalan dia boleh jawab apa mana siapa. Basically apa mana siapa. Ha. Okay, uh, an uh, anak umur dua tahun hanya pandai sebut nama mam, nanak, nanak tak nak. Belum pandai panggil ibu ayah. Tapi kalau dengan ABC dia boleh ikut walaupun tak semua huruf dia sebut hanya ABC. Kalau kita ajar dia nyanyi, dia boleh nyanyi. Eh, dia ajar dia nyanyi lagu ke dia boleh bunyi, bunyi muzik. <laughs> Ha ni rasa Puan L patut ikut kelas Harisasa hari tu. Kelas teringin nak panggil, teringin nak dengar anak panggil. Ha sebab kat situ saya ada explain untuk memanggil dia bukan skill hanya sekadar kemahiran sebut. Untuk memanggil dia kena ada satu kemahiran lain yang dikenali sebagai uh, kemahiran komunikasi iaitu to attract attention. Ha kan kita maksudnya dia sebut tu untuk tujuan tertentu. Uh, okay. of course, ada satu teknik yang saya ajarkan dalam tu. Uh, itu teknik demonstration. Uh, saya tak ajar lah malam ni. Tapi kena ingat dekat sini, macam ABC, semua benda tu, yes, saya boleh sebut, tapi yang itu lebih kepada memorizing. Ingat je. Macam kita ingat, cuba cuba ingat uh, orang Jawa kira si Ciloro telur papat. Kak lah, <laughs> maksudnya kita boleh hafal. Mostly ABC semua ni adalah anak hafal. Hafal je lah. Tapi nak sebut mak ayah dia bukan dia bukan hafal tau. Sebut mak ayah tu sebab dengan tujuan nak panggil atas reason something. Dia tak melabel. Anak tidak melabel mak dan ayah. Anak sebut mak dan ayah tu untuk satu sebab. Untuk sebab. Mungkin dia panggil dia nak dapatkan perhatian. Mungkin dia panggil tu dia nak dapatkan apa yang dia nak. Okay. So it's more on two way communication punya kemahiran. Ah ha, dia bukan so dia kalau boleh sebut sbc belum tentu boleh sebut mak ibu ayah sebab dia dua memerlukan dua uh, kemahiran yang berbeza kan uh, kalau dia hafal ibu ayah pun kalau dia tak ada that kemahiran two way communication punya skill dia tak akan panggil uh, kan mungkin dia boleh sebut tapi dia tak panggil uh, so kena tengok adakah uh, kan sebab wokap dia pun nak mamam dan nanak. nak mamam nanak sikit sangat Terlalu sikit lah. Bunyi dia pun terlalu sikit. Nak mama dengan anak dia banyak bunyi neh dengan meh. Okay and then kena tengok dari segi kefahaman dia. Tapi ABC boleh sebut kan most of the sound boleh sebut. So saya suspect more on two communication punya issue and vocabulary, vocabulary issue. Dua issue kat sini. Komunikasi, skill and uh, skill uh, and vocabulary. Dua benda yang memang nak kena polish. Uh, so kalau hafal ABC 1, 2, 3 is not the menunjukkan yang anak tu akan boleh bercakap dan bersembang because 1, 2, 3 dan ABC bukan vocab untuk bersembang dia just something yang anak hafal because dia dengar benda tu banyak kali macam kita hafal lagu Korea yang kita tak faham tu ha, bukan kita lah saya tak hafal <laughs> orang yang dengar lagu yang tak dia fahami berulang-ulang kali kita boleh hafal betul tak dan kita boleh nyanyi balik lagu tu without kita faham pun apa maksud kat dalam lagu tu tapi kita boleh sebut balik because kita memorize memorizing So sama dengan anak yang menghafal lagu dan menghafal ABC. It just hafal. Tapi nak suruh guna, tu perlukan kefahaman wakil uh, tu sendiri apa maksud dia dan bila nak pakai. Kegunaan perkataan tu untuk apa? Nak dapatkan information, nak tanya soalan, nak dapatkan perhatian, which one? Uh, so yang tu adalah communication punya skill. Ah, banyaklah panjang cerita dia. Ah, so dua skill tu lah kena tengok. Alright. Okay, okay. Ni kita tengok dekat TikTok. Macam mana nak ajar anak pandai bertanya? Anak, -anak autism sepijili umur lima tahun jawab soalan pandai. Okay, so kalau kata nak tanya untuk bertanya Mungkin boleh buat role play Especially kalau anak autism dia a bit rigid ha, Sedikit rigid yang dan kita kena buat benda tu sedikit structured Berstruktur Contoh dia, aktiviti hari ni adalah semua orang kena tanya soalan Ada orang akan jawab dan ada orang akan tanya ha, So maksudnya macam tu Contohnya, okay, first kita tanya dia, okay, then next ada next, turn dia pula untuk tanya kita. Tapi struktur soalan tu mungkin sama. Kita bagi contoh, contohnya kita kata sekarang ni kita tanya dia, ah ni apa? Contoh orang ni tengah buat apa? Orang dia buat apa? Maksudnya kita tanya nama dia, contoh nama anak, nama anak, A. Eh, ha, eh, ni orang dia ni buat apa? Dia buat apa? So anak boleh jawab dia makan, contohnya. Okay, now your turn okay, Dia punya turn pula tanya Mama So dia ambil gambar yang ada dekat dia pula ke contoh So dia tunjuk kat Mama, Mama ni apa So dia maksudnya role play Kita demo dulu dekat dia dan suruh dia buat balik kat kita Dan kita jawab So bila dia tanya tu kita kena jawab Macam kita tengah main tanya-tanya soalan So untuk autism mungkin that way lebih berkesan Because dia, dia structured Dia perlu structured untuk dia faham Ataupun kalau ada ayah sekali ya, join ayah. Ayah pula ambil gambar tanya. Atau ayah nak tanya mama. Okay, mama ni apa? Orang ni buat apa mama? so kita demo kan benda tu dekat dia biar dia tengok. Tanya tu nak guna perkataan apa? Kalau guna perkataan bertanya yang ini jawapan dia macam ni. Tu apa? Belum lagi mana? So mana dia berkait dengan kedudukan? Ayah mana ball So ayah kena cakap tu ball bawah meja. Okay kan adik tanya pula. kan <laughs> dia kena buat. Uh, something yang more structured yang dia anak tu nampak dia demonstration yang kita buat. Okay, anak tahun setahun, eh anak setahun pula. <laughs> anak tiga tahun sembilan. Dia cakap tiga patah perkataan tapi, tapi dalam masa yang sama dia suka ulang. Contohnya saya cakap hantar ayah pergi kerja, dia akan ulang pergi kerja. Um, tiga tahun sembilan, usually dia tak ulang sangat kecuali dia punya vocab sikit. Ah, uh, okay. Tiga tahun sembilan, biasanya dia tak ulang sangat dah apa yang kita cakap. Kecuali vocab dia sikit. Ha. Uh, sebab kalau tiga patah perkataan, bagi saya level pertuturan dia mungkin dalam dua tahun lebih. Mungkin. Level bahasa dia. So kalau level bahasa dua tahun lebih, sebenarnya vocab masih lagi tidak mencukupi. Sebab tiga tahun sembilan, sepatutnya dah boleh bercerita. Sayang simple. Benda yang depan mata Dia dah boleh bercerita So by this time Selalunya anak tak ulang balik Sebab vocab up dia dah cukup Dia boleh Faham semua Dan dia boleh jawab Macam biasa ha, Okay Tapi biasanya Anak yang ulang balik ni Usually dia punya Level Of development Mungkin 2 tahun 2 tahun lebih Dan masa ni Yes Anak memang akan ulang Apa yang kita cakap Walaupun dia tak faham ha, So Untuk usia 3 tahun 9 Sepatutnya benda tu dah ada Mungkin Kena check balik Delay dekat mana Kan Delay dekat language of course masih delay lah kalau tiga patah tu kan. And also kena tengok the level of dia punya kognitif ataupun kemahiran berfikir sekarang level mana. Adakah di level anak macam bahasa dia ataupun di level tiga tahun sembilan. Ha so kalau level kemahiran berfikir lebih rendah. So dia akan react as um umur cara dia berfikir tu. Perkembangan kognitif dia tu. Ha okay. So untuk tiga tahun sembilan sepatutnya dah tak. Tak ada yang ulang macam tu Tapi it's okay lah Bukanlah it's okay Maksud saya Dia ulang tu menunjukkan Yang dia mendengar Which is benda tu bagus Untuk development ha, Cuma macam kalau kita ha, Tak payah pergi kerja Dia kata pergi kerja a -a, Tak payah pergi kerja Kita ulang je balik It's okay So nanti bila kita keep Repeating dan cakap macam tu Dia akan start faham pergi kerja tu Macam mana Apa maksud dia ha, kan? It's a development Okay, anak baru setahun pakai hearing aid, sudden hearing aids Baru-baru ni ada bunyi wah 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 bab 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 mana ada nah. adakah main sedang mengumpul wakil juga atau dia kira kemajuan. Kalau daripada sebelum dia tak ada bunyi kepada ada bunyi, yes itu adalah kemajuan. Uh, tapi kalau kata let's say dia start babbling, mama mama bab bab mama, mama tu dia babbling. Maksudnya dia start playing dengan sounds. Dia tengah explore, dia buat bergerakan macam ni bunyi apa. It's a good sign ise good sign. So banyakkan kan main bunyi dengan dia. So kalau dia buat babah-babah buat balik je dekat dia. Ha kan? Ha, baru setahun pakai hearing aids. Ha, tak tahu umur berapa. Ha, kan? Ha, so banyak untuk anak yang ada pakai hearing aids atau masa apa pendengaran ni, kita kena banyak latih pendengaran dia. Ha, so banyak buat bunyi bagi dia dengar. Untuk dia relatekan dengan sounds tu dengan apa. Sebab sampai anak yang dengan masalah dengan alat ni dia mendengar tak sama sangat macam kita bergantung kepada alat tu tadilah. Ah ha, dan juga tahap keterukan hearing tu tadi kan. Ah ha, so kalau kata let's say tahap uh, maksudnya kalau anak tadi ni contoh ah uh, cuba banyakkan maksudnya sekarang ni boleh try banyakkan ajar bunyi. Bunyi macam miau, kau, wow, ye ke. Ah ha, guys sebab yang tu dia lebih mudah dia tak banyak sangat frekuensi yang berbeza. Ah ha, sebab kalau bercakap ni dia Berbeza-berbeza dia panggil sebagai frekuensi Haa semua-semua tu lah Haa kan dia, dia sangat banyak Haa apa tu Setiap bunyi tu dia ada frekuensi Haa so Starting dengan sounds dulu Then suruh bi Biar anak belajar untuk relate that Sounds dengan objek Sounds dengan animals ke Biar dia start to identify dulu uh, Kenal dulu pun tak apa Haa tak reti buat lagi tak apa slowly Haa okay ha, tapi kalau daripada tak ada Kepada ada is progress lah Kemajuan lah tu Haa Eh, Alamak. Mana, mana, mana tadi? Anak. Uh. <laughs> alamak. Mana tadi? Anak 14 bulan ada bunyi tapi tak ada makna. Dia faham arahan. 14 bulan berapa tahun lah? 14 bulan setahun, 2 bulan. Okay, setahun dua bulan, kalau tak ada lagi perkataan bermakna masih lagi dalam range normal. Cuma kena tengok ada tak anak tadi ni uh, cuba tiru bunyi-bunyi. Contoh kita buat bunyi-bunyi bermakna lah. Uh, contoh macam miau, kuek-kuek uh, tu susah. Okay, kuek-kuek susah mu ke ataupun sound-sound uh, wow uh, kan bunyi-bunyi. Kalau bukan perkataan pun lah ada tak ada cuba buat bunyi-bunyi tu. Cuba tiru at least. Kalau tak tepat tak apa Tapi dia cuba tiru Okay Tapi kalau dia belum ada Perkataan bermakna Untuk 12 bulan Setahun 2 bulan 14 bulan Masih lagi dalam range normal uh, Tapi dia kena Tengok macam ada dah Faham uh, Bagus Maksudnya dia dah Start faham Cuma untuk dari segi Sebutan tu uh, Kita kena tengok Adakah anak dah Start meniru Bunyi-bunyi mudah Yang kita buat anak banyak pakai gesture untuk bagi tahu kalau lapar dia akan gosok perut kalau minta okey kena a uh, poin has hasnah uh, kan so kena uh, yang ini puan hasna kena tengok umur anak sekarang berapa okey saya bagi beberapa condition dekat sini eh. kenapa anak macam tu okey yang pertama sekali kemungkinan okey ni kena check tau kemungkinan okey sebab dia pandai pakai gesture bermaksud anak tadi memang tak ada masalah two way communication dia ada kemahiran tu cuma sekarang ni adakah anak uh, ada masalah pada perkembangan WCAP yang tu kena check maksudnya dari segi understanding adakah mencukupi auditory punya understanding yang kedua adakah anak sebenarnya tak reti nak menggerakkan organ pertuturan yang ni dua benda yang berbeza kemahiran faham, kemahiran pergerakan ni adalah perkembangan motor, motor planning dia panggil so kalau anak faham kefahaman dia tu memang capai usia dia yang ni kena check dengan terapis eh maksudnya check kefahaman tu capai tak dengan usia dia so kalau kefahaman ni capai usia dia dan vocab yang dia ada tu memang memang mencapai usia dia Okay sama dengan usia dia cuma sounds tak ada pergerakan ni tak pandai yang tu mungkin lebih kepada isu motor planning isu nak menggerakkan organ pertuturan so dia punya treatment dia berbeza so kena tengok apa yang menyebabkan dia tak sebut tadi alright Kena okay, tahun 11 banyak wakab cuma masih belum buat dua perkataan. Tahun 11 tu dekat-dekat dua tahun biasanya dia starting lah. At least ada satu, dua. Mungkin ada. Ha, macam tu. Okay, mungkin ada. Cuma kena tengok wakab yang dia ada tu wakab apa. Adakah semua nama nak kata nama ataupun ada combination. Contoh kata nama pun ada yang dia dah sebut ni. Eh. Kata nama ada, kata sifat, kata kata kerja ada kata kerja tu perbuatan lah makan minum tidur perbuatan ada dia ya, ada perkataan kata kita panggil kata-kata nama objek-objek sekeliling orang-orang sekeliling adakah kombi ada ada perkataan-perkataan yang jenis-jenis tu yang dah disebut okey ataupun semua kata nama contohnya semua nama objek kalau semua nama objek dia tak boleh nak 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 combine ayat dia kena ada kata kerja dia kena ada kata sifat juga so tengok yang pertama tengok jenis wakil ada dia ada sekarang yang kedua Kena tengok biasanya adakah anak starting-starting nak buat. Contohnya nak shoe, something yang macam tu. Okay, dia starting lah. Masih lagi dalam range normal. Just kena just recheck balik. Anak tahun de anak bulan depan dua tahun tapi dia, dia tak boleh cakap lagi. Masih bahasa alien. Tapi bila nak air dia tarik tangan. Nak biskut dia ambil bekal biskut. dua tahun, okey dia macam ni. Bila kita nak tengok perkembangan bahasa, kita tengah tengok dua benda. Yang pertama perkembangan bahasa kefahaman, apa yang dia faham. Yang kedua perkembangan bahasa penghasilan, apa yang dia sebut. So untuk Puan Ani, Anis Nabila, okey untuk dua tahun, bahasa kefahaman patut dah boleh faham arahan at least dua, dua langkah ah uh, bilangan woket difahami biasanya dalam 200 ke 300 itu yang difahami yang difaham bukan cakap lagi tau so 2 tahun kalau yang dah dicakapkan lebih kurang dalam 50 50 ke atas plus minus 50 70 mungkin ada yang 100 <laughs> kan dalam range itu and dah start buat ayat dua patah perkataan so bila kita nak kata anak ah, okey normal ke tak delay ke tak kena tengok dua aspek ni kefahaman berapa banyak perkataan wakil yang difahami dan berapa panjang jenis uh, of course jenis wakil yang difahami dan juga berapa panjang kefahaman arahan yang difahami satu okey arahan ni ada banyak banyak jenis tau kalau arahan rutin of course rutin lah benda yang kita dah ulang banyak kali tapi dia bukan kita nak determine anak tu wakil dia cukup ke tak bukan hanya kita tengok sekadar faham arahan sahaja especially arahan rutin kita kena tengok kefahaman pada soalan kefahaman arahan, kefahaman mungkin aa, apa tu dari sudut aa, kata kita bukanlah arahan maksudnya kita bagi kata macam ayat penyata ke. Mungkin okay, dia faham ke tak contohnya. Okey. And then itu kefahaman. Dan yang kedua penghasilan. Jadi sebenarnya bila nak delay kita kena tengok kefahaman dan penghasilan. Mana satu delay? Adakah kefahaman delay dan juga penghasilan delay Ataupun kefahaman okay penghasilan delay So kalau 2 tahun tak cakap lagi Maksudnya delay dekat penghasilan memang dah delay Kefahaman kena chat ha, Sebab saya tak boleh nak beritahu kat sini delay ke tak Because of yang dia ada level of uh, Yang dia patut capailah untuk kita determine sama ada uh, Kita panggil bahasa kefahaman dia ni Normal ataupun tidak ha, Dia macam tu Tapi bila kata kefahaman penghasilan dah ada delay Sometimes benda tu indicate some some issue. Dia indication of okay ada some issue yang tak settle lagi dekat anak ni. Dekat mana yang tu nak kena cari, nak kena explore, nak kena jumpa terapis dan explore and check. Dekat mana sebenarnya menyebabkan dia tak sebut. Uh, alright. Anak tujuh tahun masih pelat tapi bila ikut dialog TV boleh sebut dengan jelas. <laughs> Kenapa ya? Kenapa orang suka tanya soalan kenapa ya? Susah tau nak jawab soalan kenapa ya ni. Sebab so, condition anak tu, dia too big. Too general. Okay, nah, uh, too big, too general kita tak, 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 tak tahu. Saya tak pernah tengok dia condition yang macam mana. Adakah anak tadi menghafal? Okay, sebab dia, dia ada beza tau. Spontaneous speech dengan speech yang dihafal. Dia berbeza. Spontaneous. Dia macam contoh eh. Uh, spont kalau spontaneous dia kena really uh, maksudnya dia maksudnya dia kena kena tahu macam mana nak gerakkan ni dengan betul secara spontan dia tak berfikir bukan tak berfikir dia kena fikir untuk buat benda tu kalau something yang dihafal contoh macam lagu kan dialog dihafal so benda tu mungkin akan keluar tanpa dia perlu berfikir because dia just hafal macam kita nyanyi lagu ABC kita tak adalah menghafal kita tak adalah berfikir pun just okay boleh keluar aje so dia berbeza Okay. Bila spontaneous speech yang kita bercakap bersembang ni spontaneous. Spontan. Uh, satu lagi kalau dialog or something tu kita hafal. So dia memerlukan dua skill yang berbeza. Even pathway pergerakan kita punya information tu pun berbeza. Uh, di otak yang berbeza. Uh, jadi that's why tak sama tau spontaneous speech dan benda yang dihafal. Uh, tapi kena check further lah benda tu. Uh, saya tak boleh nak bagi answer yang tepat sebab saya pun tak tahu condition anak tu apa ada any diagnosis ada diagnosis-diagnosis tertentu ke ha, kan sebab certain ada certain diagnosis contoh macam autism ke apa yes dia memang boleh menghafal dengan sangat baik tapi spontaneous dia akan ada masalah ha, so kena tengok on apa isu anak yang lain lah alright Anak bila pergi terapi dia akan nangis <laughs> tak pernah berjawab dengan saya dari kecil sampai tiga tahun. Tapi bila kat rumah banyak dah improve. Tapi bila kita terapi dia tak tunjuk respon. Adakah saya perlu bawa dia ke taskar bagi berjauhan dari saya supaya dia boleh kawan dan bersosial dengan budak lain. Okey, Puan dah bagi jawapan kat dalam soalan tu. <laughs> soalan tu dah, jawapan tu dah ada dalam soalan Puan. Haa. Badan tu lekat tu pergi taska untuk belajar berkawan dan bersosial dengan budak lain dan belajar untuk berjauhan. Haa, ah, tenterangan dia dekat tu. It depends on apa goal dia apa goal yang puan nak achieve apa apa skill yang puan nak anak dapat kalau kata nak ajar dia untuk bersosial dengan budak lain biasa dengan yes kena hantar dia pergi group yang ada budak lain kalau nak ajar dia untuk it's okay untuk tinggal mak sekejap tak apa nak ah kan okay. yes pergi hantar taska tapi mak kena teguh pendirian dan dan kuat pendirianlah mungkin anak tu akan menangis uh, and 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 one thing about pergi terapi kan sebab anak tadi attach kan okay. so mak ada something Someone yang dia comfort Yang dia boleh mengadu Yang dia boleh cari excuse Dengan orang tu Definitely dia akan cuba cari Macam-macam excuse Untuk tak buat Anything yang disuruh lah Oleh stranger Tapi tadi stranger kan Mak adalah tempat yang selamat So dia akan memang akan menempel Kat kita kalau kita ada Itu memang budak-budak punya lah. Memang itu the normal thing sebab uh, budak Ha, tapi definitely kalau kata kita nak hantar pergi taskar kan boleh je, tak ada masalah pun. Ha, kalau kita punya aim supaya dia nak belajar bagi dia tak attach sangat dia berkawan, belajar kenal orang lain, belajar follow instruction daripada orang lain then okay. Tak ada masalah. Okay. Ha, tapi kena explain the condition anak dekat sekolah, dekat taskar. Let's say kalau kata anak kita ni ada delay ke tak bercakap lagi ke macam mana. Okay, explain dulu sebelum hantar tu tanya dulu bagi tahu dulu teacher kat sana management kat sana the condition anak kita because sometimes uh, saya banyak-banyak case yang uh, teacher dekat situ tak pandai nak handle anak kita ada masalah. So kalau dia tahu dia kata dia tak boleh handle then it's okay cari tempat lain. Because kalau untuk anak yang macam ni dia memang perlukan skill untuk handle. Bukan semua tempat boleh handle. That's why kena berterus teranglah dengan tempat tu. Condition anak kita macam mana. Okay. Anak pelat lima tahun sebutan R masih lagi normal. Kalau anak SD pelat kat hujung-hujung boleh tak ajar fonik tam untuk tambah vocab? Ajar fonik bukan untuk tambah vocab tau. Ajar fonik untuk betulkan sebutan. Vocab dia tak perlu ajar fonik. Wokap memang kita cerita seketul. Ha ah, ni makan, makan. Tak ada fonik kat situ. Kalau fonik, mm, M-A-M-A-K-A-M, k, k, kan? Itu <laughs> fonik. Itu untuk membaca, mengeja, sebut-sebutan, yes. Dia akan fonik. Kalau nak betulkan pelet ke apa, yes. Dia sometimes ada fonik kat situ. Tapi kalau untuk ajar wokap, dia tak ada fonik. Kita je sebut je dekat dia. Dan kalau dia sebut balik pelet pun tak apa. It's okay. Ha, sebab tambah vocab sebenarnya kita nak bagi dia sama dia dia faham ataupun sebut. Okay. Ha, faham dan sebut. So kalau kesalahan sebutan tu tak apa dulu. Awal-awal is okay. Nanti dia dah boleh buat ayat. Boleh bersembang barulah betulkan dia punya sebutan tu. Awal-awal tak payah dulu. Kalau anak tak cukup vocab, vocab sikit. Tambah vocab anak dulu. Tak payah kisah sangat pasal sebutan tu. So, kalau anak dah vocab dah bagus. Sebutan tu senang je nak betulkan. And even sebenarnya once anak tu dah bercakap banyak. Pelat tu akan hilang sendiri je. Sebab dia dah start praktis menggunakan organ ni ha, Dia jadi terror lah Macam menulis, lama-lama tulis jadi cantik lah tulisan tu ha, Dia cerita lama-lama gerakkan nanti dia terror lah nak gerakkan macam mana So tepatlah sebutan dia Alright. Umur berapa boleh detect anak tu tantrum? <laughs> umur berapa boleh detect anak tu tantrum eh? Anak tantrum ni dia tak kira umur tau dia tak kira umur. Tapi biasanya tantrum ni akan banyak umur 2 tahun ke atas, 2 ke 3. Tantrum akan banyak berlaku pada usia 2 ke 3 tahun. Sebab so, masa ni anak-anak dia sangat-sangat pandai manipulate dan dia tengah explore kalau aku buat benda ni, apa orang tua akan respon? Ha, kalau aku buat benda ni, apa respon dia? Okay, kalau tak buat, maksudnya okay, kalau dia dah respon macam tu, aku tukar cara sikit. Apa orang ni akan respon? dia tengah testing tu. Dua ke tiga tahun. Akan banyak. Tapi ada yang lagi awal lah setahun lebih. Setahun, tahun setengah ke atas. Kalau setahun ke bawah dia belum lagi. Setahun ke bawah biasanya tak ada lagi tantrum. Ha, biasanya setahun enam ke atas dia start. Tapi dua ke tiga tahun. Oh itu maksimum. Tapi kalau kita pandai handle biasanya tiga tahun ke atas dia start kurang. Ha, kena, kena tahu macam mana nak handle lah tantrum ni sebenarnya. Okay. Okay. Ha. Perbezaan ketara speech delay dengan autism Dia tak ada perbezaan Sebab speech delay adalah ciri Salah satu ciri autism Dalam autism dia ada banyak ciri Salah satu dia lambat bercakap ha, Autism is a big condition Dia macam kita panggil sebagai Dia macam inilah Condition saya cerita eh Condition eh Condition ni contoh Anak Down Syndrome Dia satu condition kan Down Syndrome Dalam Down Syndrome dia ada banyak, banyak Perkembangan yang delay Betul tak? Contoh anak Down Syndrome Lambat bercakap Mungkin anak Down syndrome selalu ada yang mungkin physically delay, lambat berjalan contohnya. Anak Down syndrome mungkin ada masalah pada otot yang tak kuat contohnya. Anak Down syndrome mungkin ada masalah juga pada kesihatan. So dia ada barisan ciri-ciri dia. anak Down syndrome mungkin ada masalah ada pada pada dia punya si, apa tu dia punya genetik dia. Ha, kan? ataupun okey anak yang cerebral palsy cerebral palsy ni anak yang lahir kecederaan otak ha, dia panggil cerebral palsy okey anak cerebral palsy b condition dalam tu dia ada mungkin dia lambat perkembangan lambat berjalan lambat dari segi fizikal dia lambat dari segi mental dia lambat bercakap Lambat. Apa lagi? So dia ada banyak ciri kat dalam tu. Sama juga big condition, autism is a big condition. Dalam autism dia ada banyak ciri. Lambat bercakap, tak pandai bersosial, kurang eye contact, ada behavior yang repetitive behavior, ada banyak. Tak pandai bermain, bersosial, dia akan banyak. So it's ciri. Tapi tak adalah semestinya anak yang lambat bercakap tu autism sebab kan tadi saya cerita big condition tu banyak. Ha, ada juga yang diagnose tak ada big condition pun dia memang delay lambat bercakap je. Tak ada big condition pun tak ada. Ada juga yang macam tu. So dia bukan perbezaan. Dia something yang totally ber, yang something yang maksudnya dia tak tak perlu dibezakan pun. Ah uh, saya so cuma kita nak kena tahu anak delay ni sebab apa. That's it. Anak kita delay sebab apa? Adakah sebab autism? Okey kena tengok ciri-ciri lain yang ada menepati tak autism ni tadi. Oh kalau kata oh tak menepati. Kita tengok ciri ni. Oh okey development mental physical ni ni okay, uh, mungkin dia menepati ciri condition yang lain Akan uh, Kan ada banyak condition uh, GDD lah, kalau ada yang so banyak diagnosis yang tu kena check dengan doktor Pakar kanak-kanak lah untuk check which, which big condition yang dia ada Okay, kalau dia berkaitan uh, Ataupun isolated speech delay tadi Yang hanya lambat bercakap saja dia tapi dia tak ada condition perkembangan fizikal mental semua okay lah Just lambat bercakap je Uh, tapi kena itu kena check dengan doktor lah pakai kakak nak jangan diagnose sendiri pula. <laughs> okay. uh. Umur berapa nak start bercakap? Biasanya umur setahun ke setahun setengah. Dia akan start ada first word setahun ke setahun setengah. Paling lambat setahun setengah. Kalau setahun setengah, kalau setahun setengah tak ada first word lagi, dia delay. Uh, macam tu je. Kalau anak 12, 12 ni 4 tahun tapi tak pandai bersembang, adakah autis ah, tak semestinya? Macam saya cerita tadilah, kena tengok ciri-ciri yang lain juga. Tidak semestinya autism. Okay. Dulu anak umur 3 tahun, dia memang diam. Lepas, -lepas buat operasi mai tantai, dia cuba bercakap. Hmm. Lepas tu? Okay. <laughs> macam tak habis cerita, habis taip tu. <laughs> Mama dia macam tak habis taip kan? Uh. Anak tahun 10 baru dapat sebut bye sambil buat gaya, banyak babbling. Saya banyak ajar dia main play set. Tambah vocab. Hmm. Dah boleh sebut tu just tambah more vocabulary untuk dia faham. Okay. Anak lima tahun sebelum ni speech delay. Kesan dari ear problem. Last week dia punya follow up hospital pasal telinga. Rasa din sekejap. Apa tu? Din. D-I-A-N down okay sebab teruk balik telinga okay dari segi percakapan saya tak risau sangat now risau dari segi penulisan tumpuan untuk menulis uh, sebab untuk menulis ni dia skill lain tau dia dia tak ada kaitan dengan skill bercakap okey sebab menulis lebih kepada fine motor fine motor skill okey untuk dia menggerakkan tu and of course uh, kebolehan dia untuk Uh, jelah kalau menulis ni lebih kepada fine motor skill lah. Ha uh, kan. So kalau nak ajar menulis yang itu kena tanya occupational therapist. Ah uh, sebab saya saya tak ajar menulis tapi saya tahu benda tu is fine motor skill and also visual perception. Ha uh, kan visual dia kena tengok macam mana bentuk dia dia kena tiru balik, gerakkan tangan dia macam mana. Okay so tumpuan untuk menulis 5 tahun definitely dia tak akan bagi tumpuan sangat because of benda tu dia tak make sense tu dia kenapa aku nak kena menulis untuk apa tak best langsung benda ni bagi dia <laughs> bagi dia tak kenapa aku nak kena buat benda ni dia tak make sense sebab dia seorang kanak-kanak okey dia bukan macam kita aku kena tulis sebab nanti aku nak jadi pandai ah belum dia belum ada ha, okey so the perception dia tentang menulis adalah berbeza jadi dia ada latihan-latihan yang boleh dibuat lebih kepada Pergerakan tangan mungkin boleh menconteng, ikut tracing, tracing line Cik buatlah cerita burung ni nak terbang pergi balik rumah dia. Oh dia kena terbang macam ni. Untuk ajar movement dulu. Nanti sampai masa dia dia make sense tentang ABC tu dia akan menulis. Sekarang bagi dia tak make sense. Just tukar the way cara kita represent shape tu kepada something yang lebih seronok. Berbanding duduk kat buku tulis tiru. Oh yang tu sangat. Dia takkan kalau anak itu pun bagus pun dia takkan buat. Uh, it's not about masalah tumpuan ni sebab benda tu just tak make sense tu dia orang. Ha uh, kan. So tukar aktiviti tu kepada more on movement, bukan movement lah something yang uh, ikut line tapi line tu tak ada kaitan dengan ABC pun tak apa. Ha uh, kan. Just untuk latih dia punya movement tangan. Okay nanti movement tangan dia boleh buat bentuk yang macam-macam senang lah nak buat ABC tu. Ha uh, kan. Hari-hari mengada anak Cakap dengan dia Memang banyak tapi si tak nak cakap dengan kita Kadang-kadang dia keluarkan ayat Itu pun satu patah je Nak apa-apa uh, Okay Memang kita hari-hari mengadap dia Tapi kadang-kadang kita seorang je bercakap Anak tu tak rasa pun dia kena bercakap Dia dia kan Bila kita nak ajar anak bercakap It's not about kita cakap banyak Bombat So dia kata jangan bombat Bila cakap dengan anak Jangan bombat kalau kita bombat, anak tu akan rasa macam okay. Ya, mama do all the talking. Saya tak payah buat because mak buat everything. Sebab kita bombarding. Kan, uh, kita bombard uh, dia punya. Uh, kita panggil apa? The vocabulary. Kita do all the talking. Tapi kita tak memberi peluang pada anak untuk respond back. That's why bila kita mengajar anak bercakap, it's not about kita bombard the vocab. Tapi kita ajar perkataan. At the same time, kita cuba pause and stop bagi dia respon balik kat kita cuba nak gunakan vocab yang dia ada dengan kita nak create two way communication tu ha, sebab tu sometimes kita bombak-bombak kita kata usah aku tak cakap tapi banyak dah dia tahu perkataan because dia tak rasa dia kena bercakap sebab selama ni kita yang buat sesi bercakap tu so dia tahu okay tak apa nanti mak cerita semua je just tengah je lah faham sebab nak pakai dia perlukan peluang ha, Anak tadi perlukan peluang, dia perlukan sometimes kita kena bagi Uh, cue dekat dia Untuk bila turn dia Untuk bercakap It's your time Untuk bercakap So kita kena senyap uh, So dia kena faham The two way communication Punya konsep tu Kadang-kadang anak tak tahu Perkataan tu Tapi mungkin peluang Ataupun dia just tak tahu Mana kat mana Aku nak mencelah ni Kat mana aku nak masuk Nak bersembang ni kat mana Kat mana yang dia kena masuk Dia just tak tahu So kita kena sediakan peluang Macam mana kat mana Dia, yang dia perlu mencelah Kat mana dia perlu respon Kat mana dia perlu masuk Kat mana kita akan pause So dia kena tahu How to nak mencelah-celah time kita bersembang ni. Uh, ha, okay. Okay, okay, okay. Soalan last lah. Lalu soalan last lah. <laughs> Anak dua tahun masih cakap bahasa tak faham. Ha, uh, tak cukup. Anak masih kekurangan vocab. Macam mana nak bantu tunggu program bulan 10 ni? Ha. Uh. Tunggu program bulan 10 ni. Ha, uh, bulan 10 ni saya ada ada satu program tu anda and amazingly saya buat benda tu free lagi and sekarang saya tengah buatlah projek tu kan okay, setiap tiap-tiap hari merekod video <laughs> tapi nanti kita announce ha best boleh kita announce tapi more on macam mana kita nak tambah wakap anak Okay, bulan 10, sepuluh 10 lah oh, panjang cerita je lagi <laughs> alright okey ha sekolah tu soalan Hmm, lagi soalan ni banyak kan. Hmm. Tak apalah, hopefully dapat saptilah daripada apa yang saya share tadi. Okay, saya tak akan mampu nak bagi solution untuk semua soalan anda. Hmm. Okay, ha, banyak soalan-soalan ni, tak tahu tak terbaca yang mana satu dah Suka tanya apa tu, okay terbaik Alright Okay so kalau untuk yang two way communication issue Okay Sebutan punya isu, kefahaman punya isu ha, bukan, bukan sebab saya nak menjual saya punya video, bukan tapi saya tahu benda tu membantu <laughs> Saya tahu benda tu membantu That's why saya saya open untuk anda dapatkan video BBA 9 kunci tu Because dalam tu ada kunci communication Kunci untuk anak sebut Kenapa anak-anak kena bercakap dengan kita Kenapa anak-anak kena sebut Kenapa, how kita nak galakkan anak sebut kunci peluang Apa yang membuka peluang untuk anak bercakap dengan kita Okay and sometimes how to make it more consistent Kenapa anak tak cakap konsisten? Kenapa anak sebut sekali lepas tu hilang? Why? Uh, kenapa anak tak boleh stay? Uh, ingat satu perkataan tu. Why? Dia ada banyak reason. Okay, yang tu hari tu saya ajar detail dalam BBA. Kalau tak percaya boleh tanya siapa yang join BBA. Bukan sebab saya nak jual tapi saya tahu anda perlukan video tu. So saya je bagi peluang untuk anda dapatkan video tu. So ikut, kau sukalah nak dapatkan ataupun tak. Saya just open sampai esok, belas, 30 hari bulan. Okay. Lepas tu kita tutup. Alright. Uh, so uh, anda boleh dapatkan dengan just hanya RM59 je. Okay. RM59 lagi murah daripada harga terapi. Uh, dalam tu ada banyak. It's not. Kadang-kadang it's not about the teknik tau. Kita nak ajar anak bercakap ni bukan hanya bergantung kepada teknik je. Uh, teknik bagi language stimulation. Kena bercakap dengan anak. Kena banyak komen. Kalau kita asyik komen je, tak bagi peluang dia untuk bercakap dengan kita, tak sediakan peluang dan bila anak tu nak cakap balik, kita akan bombay all the information. So saya tak nak anda belajar benda separuh-separuh. Kita -separuh. nak belajar, belajar penuh. Nak belajar, belajar semua domain yang berkaitan dengan anak-anak bercakap. Emotional domain. Which is very important. The first thing adalah emotional. Kalau emotional kita tak kita tak rangsang dengan language, kan? Emotional tu dia tak dapat, yang lain akan out. So dia ada kognitif punya development. Anak kita perlukan kognitif untuk develop, untuk sebut, untuk faham. Kalau kognitif tak develop, definitely yang lain tak develop. Anak eh, kita perlukan motor skill yang develop. Yang benda tu develop berperingkat. Macam apa peringkat dia. Ha, so kena, -kena belajar uh, apa yang berkait. So disebabkan kadang-kadang anda belajar benda tak habis. So kadang-kadang tak boleh nak connect pun. Apa isu anak tu kat mana? Something yang tak boleh connect. Right? okay so saya that's why saya open peluang untuk anda dapatkan video BBA sebab BBA tu saya buat hari tu tapi saya tahu ramai yang uh, ramai yang apa tu ramai yang tak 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 join mungkin tak tak sampai information ataupun memang tak ada masa nak join because saya buat program tu sebulan 10 sesi percuma kan <laughs> uh, uh, so and banyak benefit yang saya rasa yang join daripada BBA tu sangat ramai Uh, bah, sangat ramai yang dapat Benefit daripada benda tu Okay uh, And then Kalau anda nak dapatkan Video tu boleh dapatkan uh, Dengan uh, apa Ada link yang diberikan tu Boleh klik je Alright Seminar nak pelat Saya pernah buat dulu uh, Tapi dia teknikal sangat Saya just tak minat <laughs> Just terlalu teknikal And tak ramai orang Boleh buat benda tu Label anak kalau Tak boleh buat ayat Saya tak akan ajar Saya hanya akan ajar untuk betulkan pelat kalau anak tu boleh bercerita je. Kalau anak tu still tak boleh bercerita, tak guna untuk buat betulkan pelat. Sebab dia takkan dapat pun. okay. Alright. Okay, saya so itu saja dari saya. Tak dapat join sembilan kunci. Ah, ha, dapatkanlah kunci tu saya dah open ni siapa nak dapatkan. Okay. Bangkit bantu anak. BBA tu bangkit bantu anak. Itu program yang lepas. Alright. Okay, itu sahaja dari saya. Okay, so hopefully I dapat something. <laughs> uh, sangat banyak membantu Sembilan Kunci. Bersyukur bisa join BBA. Uh, okay. Alright, so ada link yang team saya letak kat situ. Itu link untuk anda dapatkan BBA. So hari ni dan esok adalah last. Kita open untuk anda dapatkan BBA ni. Okay, sebelum ia ditutup. So kalau nak dapatkan dapatkan Ada sembilan kunci Sembilan kunci satu video dalam dua ke tiga jam tau panjang Dua ke tiga jam Because saya perlukan explanation yang panjang Untuk anda faham the whole thing about your child uh, Because saya tak rasa Kalau anda pergi terapi kat luar pun Ada terapi yang sanggup explain sepanjang itu kat anda Pergi like, like macam dua puluh sesi pun belum tentu dapat semua Sebab dia hanya ada like berapa lima belas minit je Untuk explain okay. uh, So saya explain dalam banyak jam untuk anda faham, untuk kita sendiri faham, parents sendiri faham anak dia macam mana dan macam mana nak jadikan interaction tu lebih best, kita tak stress, anak pun tak stress hmm. Okay, dan sangat detail, lalu boleh tanyalah orang yang dah join BBA uh, macam mana saya explain uh, dalam tu, then, then uh, apa tu then kalau anda betul-betul buat apa yang diajarkan dalam tu, insyaAllah anak akan ada improvement yang tu saya boleh jamin lah <laughs> Okay. Alright so, so itu sahaja dari saya Thank you so much So hopefully uh, Esok saya ada plan Untuk buat satu sesi lagi Untuk teknik lah mungkin Okay uh, Tapi saya, nanti saya plan balik macam mana uh. Alright so Hopefully dapat membantu anda Sikit sepanjang malam ni Thank you so much Itu sahaja dari saya Okay bye Assalamualaikum dan selamat malam Bye bye